Berpanjangan. The petai compound hard intermediate wet. 111 liter. Saya tak jawab. 6 laps. 100 liter lah. I'm ready. Jap, saya kena record jap. Then F9. Aku tengok kereta. Siapa dah? Siapa screenshot ni? Alamak, delete start. Tak boleh belok lah. Whoa, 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 whoa. Eh, go. Apa? Dah sila dek. Lambat sah. Kau drafting ke? 100% ke tak? Cops corner. Ayo. Ini belok. Track ni ni saya. Ni ke flat out. Yep. Boleh. Ayo. Ah. Kembali. Eh, langgar aku. Eh, reset tu track, reset tu track. Reset tu track kau. How? Aku tak ada reset tu track button ah. Alamak. Sekejap. Kau edit assignment eh, vehicle lah. Oh, siulah. Oh. Haha, dah. Nice. Sekarang aku punya wheel tak boleh gerak. Wheel aku tak gerak. Not turning. Haa, sah. Not turning, sah. Not responding to the input, sah. What the fuck? Reset lah. Sialah, dia punya radiator. Nak reset game ke? Aku punya X button rotating wheel aku saya.
Okey dah. Dah. Go first. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Go, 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 go dulu. 100% eh? Eh, eh siala. Ni wrong way lah. Saya... Ada ke? Eh. Oh, betul, betul, betul. 100%, 100%. Wrong way, saya. Pasti. Serius, Jokul? Dah M? Jokul out game strong lah. Cool. Ni Jokul out game strong. Dah banyak. Wish lah. Ni apa kau? Crash ya. Asal cooldown lap aktif. Dah jelas lap.
Nice. Aku rear wheel tak straight lah, that's why aku tengah accelerate bila aku tak straight. Eh, straight lah. Aku rasa kalau tak boleh neck to neck. Neck to neck. Leher dengan leher. Jago apa? Ambil, ambil.